Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma iftah alaina abwaaba rahmah. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Rabbi zidna 'ilma wa zidna fahma. Allahumma fahqina fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma fahqina fid din wa 'allimna ta'wil. Radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imama wa bil muslimina wal muslimati ikhwana. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji dan pujian untuk Allah Subhanahu wa taala, Rabbul alamin, Rabb yang maha mencipta, Rabb yang maha kaya, Rabb yang maha pengampun lagi maha pengasihani. Segala salam dan selawat kepada junjungan besar baginda Habibullah, baginda kekasih Allah Subhanahu wa taala, baginda khatimul anbiya, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Muslimin dan musliman rahimakumullah. Alhamdulillah. Pertama-tamanya marilah sama-sama kita merafa'kan rasa syukur kita, rasa tawadhu' kita, rasa rendah diri kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya marilah sama-sama kita merasa bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan segala nikmat, dengan segala rahmat, dengan segala rezeki, dengan segala yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita selama hari ini. Marilah sama-sama kita melafazkan rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Marilah sama-sama kita berselawat ke atas junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marilah muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, para ibu bapa, para anak-anak yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita berselawat ke atas junjungan besar baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, hari ini 16 September, hari yang penuh bermakna kepada kita sebagai rakyat, sebagai penduduk, sebagai masyarakat di dalam negara yang kita cintai, di dalam negeri yang kita cintai. Pada hari ini terbentuklah negara Malaysia
Ya, marilah sama-sama kita merafakkan tanda syukur kita. Marilah sama-sama kita menadah tangan, kita memohon rahmah daripada Allah Subhanahu wa taala agar keamanan ini, agar nikmat kedamaian ini, agar nikmat kesyukuran ini, agar nikmat kemerdekaan yang kita kecapi selama hari ini, agar nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita kecapi hingga ila yaumil qiyamah, agar kita rasa bersyukur di atas segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga negeri kita, masyarakat kita, umat Islam di seluruh dunia ini, terutamanya di dalam negeri yang kita cintai ini, dalam negara yang kita cintai ini, senantiasa diberikan rahmat, diberikan rezeki, diberikan maghfirah, keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala, agar semuanya nikmat ini berkekalan ila yaumil qiyamah insyaallah. Muslimin dan muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam hadis, dalam kitab 40 hadis akhlak mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabar bila susah, syukur bila kita mendapat kesenangan. Sabar bila kita mendapat musibah. Kita hendaklah sabar apabila kita diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita bersyukur di atas segala nikmat kesenangan, di atas segala nikmat kedamaian, di atas segala nikmat kemerdekaan, di atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daripada Abi Yahya Shu'aib bin Sinan radhiyallahu anhu telah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sungguh baik nasib orang-orang yang beriman, ajabat di amril mu'min, sungguh baik nasib-nasib orang yang mukmin, orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna amruhu kullahu lahu khair, kerana di dalam semua keadaan mereka mendapat segala khair, segala kebaikan, segala kebajikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, dan tidak ada habuan baik seperti ini kecuali bagi mereka-mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. In asabatu sawra syakar, apabila mendapat kesenangan, apabila mendapat rezeki di sisi Allah Subhanahu wa taala, mereka-mereka itu yakni orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, apabila mereka mendapat rezeki daripada Allah, muslimin dan muslimat yang dikasihi, apabila mereka mendapat rezeki, apabila mereka mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, apabila mereka mendapat segala yang mereka hajati, fakana khairan lahu, maka mereka akan bersyukur, maka syukur itu baik bagi mereka. Wa in asabatu dawra sabar, dan apabila mereka ini siapa? Mereka ini yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, apabila mereka mendapat dawra, mereka mendapat musibah, mereka mendapat ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, mereka diberikan musibah, mereka diberikan ujian, rintangan, diberikan halangan-halangan, baik berbentuk kewangan, baik yang berbentuk kesihatan, baik yang berbentuk segala macam yang diberikan oleh Allah, maka mereka ini sabar. Ya, apabila kita ditimpa musibah, kita hendaklah sabar, muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala. Fakana khairan lahu, maka sabar itu
lebih baik bagi mereka. Hadis riwayat Imam Muslim. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, para pengunjung, para jemaah ke masjid salat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Hari ini Allah Subhanahu wa taala telah membuka hati kita. Allah Subhanahu wa taala telah membuka langkah-langkah kita. Hari ini Allah Subhanahu wa taala telah menggerak-gerakkan hati dan jiwa kita untuk mendekatkan diri kita di rumah Allah Subhanahu wa taala. Hari ini dan Allah Subhanahu wa taala telah menggerakkan jiwa dan mental kita untuk bersama-sama kita menunaikan solat fardu maghrib berjamaah. Alhamdulillah. Dan kita mendengar akan kuliah, akan tausiah, akan tazkirah yang telah disampaikan sekarang ini. Dan insya-Allah selepas ini kita bersama-sama untuk menunaikan akan solat fardu Isya berjemaah. Alhamdulillah, insya-Allah. Muslimin dan muslimat, inilah rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Inilah akan nikmat Allah menggerakkan hati dan jiwa kita, langkah-langkah kita, minda-minda kita, mental kita, fizikal kita untuk melangkah ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Sekurang-kurangnya kita dapat bersama-sama berjemaah. Sekurang-kurangnya kita dapat bersama-sama mendengar tausiah, mendengar tazkirah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Maka sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, beruntung orang-orang yang memperingati Allah Subhanahu wa taala. Maka beruntung orang-orang yang senantiasa jiwa dia, hati dia, tangan-tangan dia, kaki-kaki dia mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tatma'innul qulub. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ketenangan, memberikan ketenangan, kebahagiaan kepada jiwa-jiwa mereka. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian, marilah sama-sama untuk kita mendapatkan kebahagiaan yang hakiki, kebahagiaan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, kebahagiaan yang diredai dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita senantiasa mendekatkan diri kita ke rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala, agar selepas daripada ini kita, jiwa kita, langkah-langkah kita dekat dengan rumah Allah Subhanahu wa taala, dekat dengan majlis-majlis ilmu yang memberi kepada kita akan ilmu-ilmu pengetahuan kepada kita, insya-Allah. Muslimin dan muslimat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, pada hadis yang dibacakan sebentar tadi menerangkan kepada kita akan dua perkara. Yang pertama, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita akan apabila kita ditimpa akan suatu ujian di sisi Allah Subhanahu wa taala, mengingatkan kepada kita akan apabila kita diberikan musibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai satu contoh yang dekat dengan kita, baru-baru ini kita dikejutkan dengan musibah coronavirus COVID-19 ini. Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimin dan muslimat, berapa ramai di antara kita yang hilang pekerjaan
berapa ramai di antara kita yang hilang punca rezeki, berapa ramai di antara kita yang kehilangan harta bendanya. Allahu Akbar. Dan berapa ramai di antara kita yang mungkin kehilangan orang-orang yang tersayang. Allahu Akbar. Muslimin dan muslimat, inilah ujian yang diberikan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, agar Allah memberi ujian kepada kita untuk kita dekat kepada Allah, agar untuk kita ingat bahawasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman fi suratil Baqarah, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. Sadaqallahul azim. Muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudaraku yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan ujian kepada kita. Yang pertama, muslimin dan muslimat, Allah memberi ujian, memberi musibah kepada kita dari sudut kekurangan harta benda, dari sudut kekurangan makanan dan minuman, dari sudut ketakutan jiwa kita, dari sudut segala macam, untuk kita apa? Wabasyiril sabirin, dan sampaikanlah kepada mereka itu, kepada siapa? Orang-orang yang bersabar di atas segala ujian yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Allah ni nak memberikan kepada kita berita gembira, tuan-tuan. Allah ni nak memberikan kepada kita akan suatu hikmah, akan suatu rasional, akan suatu panduan kepada kita, supaya Allah memberikan corona kepada kita, virus ini, supaya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian, Allahu Akbar. Ya, supaya kita dapat bersabar di atas segala ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, muslimin dan muslimat. Sebab apa? Allah ni sayang kepada kita, muslimin dan muslimat. Allah ni kasih kepada kita, muslimin dan muslimat. Allah ni dia sangat sayang kepada hamba dia, muslimin dan muslimat. Allah ni Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha Pemurah, Maha Pengasihani, Maha Penyayang, muslimin dan muslimat. Kadang-kadang kita ni, tuan-tuan, kita ni yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan untuk diri saya, kadang-kadang kita ni, tuan-tuan, kita ni lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang bila kita senang ni, kita lupa kepada siapa orang, kepada siapa yang maha pemberi rezeki kepada kita, muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Kadang-kadang, tuan-tuan, bila kita susah, barulah kita nak cari tikar sejadah, tuan-tuan. Kadang-kadang kita dah susah, barulah kita nak memohon daripada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang bila kita susah, barulah kita nak ambil Al-Quran, barulah kita hendak baca, tuan-tuan. Selama hari ini Al-Quran hanya dijadikan sebagai hantaran-hantaran perkahwinan, hantaran-hantaran pertunangan, hanya dijadikan sebagai perhiasan-perhiasan di dinding-dinding rumah kita. Al-Quran hanya dijadikan sebagai penghias dinding dan almari rumah kita, muslimin dan muslimat. Kadang-kadang
dah 10 tahun kita buat rumah kita, barulah kita hendak belik-belik Al-Quran, masih baru lagi Al-Quran dekat rumah kita. Allahu Akbar, subhanallah, maha suci Allah. Kadang-kadang bila kita dah ditimpa musibah, barulah ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yang selama hari ini muslimin dan muslimat yang saya muliakan, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Quran ni tuan-tuan, kita tengok pun dapat pahala tuan-tuan. Kita pegang pun dapat pahala tuan-tuan. Apatah lagi kita buka, kita baca, kita hafal tuan-tuan. Allahu Akbar. Nabi SAW bersabda, tidaklah Allah Subhanahu wa taala mengirakan alif lam mim satu huruf, bahkan Allah mengira alif harfun, lam harfun, mim harfun. Satu huruf Allah beri 10 ganjaran pahala, ganjaran kebaikan kepada kita muslimin dan muslimat yang dikasihi sekalian. Baru kita baca alif lam mim 3 huruf, Allah dah berikan kepada kita 30 ringgit. Allahu Akbar. 30 pahala tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat, kembali kepada ayat Al-Quran suratul Baqarah tadi. Apabila kita ditimpa musibah, ditimpa ketakutan, ditimpa dengan kehausan, ditimpa dengan kelaparan, Allah uji kepada kita, maka kita kembali kepada Allah tuan-tuan. Kita ramai-ramai penuhkan rumah Allah ini tuan-tuan. Sebelum ini, waktu PKP baru ni, ramai nak buka masjid, ramai yang nak kembali ke rumah Allah Subhanahu wa taala, ramai yang update status, ramai yang update status dekat Facebook, dekat Instagram. Bilalah boleh kembali ke masjid-masjid, bilalah boleh kembali ke surau-surau. Tetapi apabila PKP ni dah dalam proses pemulihan, masjid-masjid telah dibuka kepada orang ramai, rumah-rumah Allah telah kembali tersegam indah, kan? Barulah kita terlupa nak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Sebelum ni kita berdoa kepada Allah, muslimin dan muslimat, nak rindu masjid, rindu datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala, rindu nak dengar suara imam, rindu nak dengar kuliah-kuliah tazkirah maghrib, rindu nak dengar laungan azan, rindu nak dengar laungan takbir, rindu nak dengar laungan Al-Quran, lantunan bacaan Al-Quran. Tetapi bila mana kita telah membuka kembali, ramai yang datang dan ramai juga muslimin dan muslimat yang masih lagi belum yang belum lagi kembali, yang belum lagi pergi ke rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan untuk diri saya juga agar kita istiqamah kembali ke rumah Allah Subhanahu wa taala. Wa basyiril sabirin. Dan apabila ditimpa musibah tuan-tuan, pertama hendaklah kita sabar. Sabar tuan-tuan, insya-Allah PKP akan berakhir, insya-Allah Allah akan menarik balik coronavirus ini. Sebab inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya muslimin dan muslimat, semuanya itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kepada Allah jugalah muslimin dan muslimat ianya akan dikembalikan. Kita yakin tuan-tuan, kita yakin, kita beriman kepada Allah, kita yakin kepada Allah, kita husnuzan, kita bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala, supaya semuanya ini ada hikmah, adanya rahmah, adanya hikmah dan rahmah di dalam dugaan yang kita hadapi selama ini, insya-Allah.
Yang kedua, kita hendaklah sentiasa bersyukur. Apabila tadi susah, kita sabar, kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, saya berpesan untuk diri saya dan diri tuan-tuan yang dikasihi sekalian. Musibah itu diberikan kepada kita untuk Allah ni nak jentik hati kita ni tuan-tuan. Allah ni nak memberikan kepada kita sedikit ujian, sedikit musibah, supaya apa? Kita ni tuan-tuan dah lama lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Dah lama kita lupa kepada Allah, tetapi Allah ni masih lagi tak menghukum kita tuan-tuan. Allah sayang kepada kita tuan-tuan. Allah ni sayang kepada kita ni semua tuan-tuan. Allah ni sayang tuan-tuan, sayang sangat kepada kita. Lalu Allah berikan sedikit ujian sebab dia sayang tuan-tuan. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak lain dan tidak bukan, Allah Subhanahu wa taala menciptakan jin dan manusia itu kecualilah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan, anak-anak, ibu bapa yang dikasihi sekalian, marilah sama-sama untuk kita bersabar di atas segala ujian yang diberikan kepada kita. Kita sabar. Allah, innallaha ma'as sabirin. Sesungguhnya Allah itu tuan-tuan bersama-sama as-sabirin, bersama-sama dengan orang-orang yang sabar. Insya-Allah tuan-tuan, di sebalik kesabaran itu Allah akan memberikan kesenangan, kebahagiaan kepada kita, insya-Allah. Yang kedua, hadis ini menerangkan kepada kita, apabila kita dah dapat kesenangan, apabila kita dah dapat kebahagiaan, apabila kita dah jadi kaya tuan-tuan, dulu waktu kita susah, kita berusaha meniaga, kita berusaha pagi, petang, siang dan malam, kita berusaha untuk memajukan diri kita. Alhamdulillah. Lalu Allah memberikan kepada kita kesenangan, kebahagiaan, ketenangan, keharmonian, nikmat kemerdekaan yang kita kecapi selama ini tuan-tuan. Kalau kita ingat sejarah dulu tuan-tuan, ayah kita, atuk kita, nenek kita, moyang kita berjuang berhabis-habisan untuk menentang musuh di medan peperangan. Alhamdulillah, berkat doa, berkat usaha daripada pemimpin kita, para ulama, alim ulama kita, para asatizah kita, para tokoh ilmuwan kita, Allah memberikan rahmah kemerdekaan kepada negara kita. Alhamdulillah. Lalu kita hendaklah bersyukur di atas segala nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita tuan-tuan. Dulu waktu kita susah tuan-tuan, kita menadah tangan, ya Allah, berikan aku rezeki, ya Allah, ya Allah, berikan aku kesenangan hidup fid dunya wal akhirah, ya Allah. Dulu waktu kita susah tuan-tuan, kita selalu bangun malam kan, selalu kita berqiyamul lail, selalu kita berdamping dengan Al-Quran, kita berdamping dengan rumah Allah Subhanahu wa taala, kita berdamping dengan ulama-ulama kita berdamping dengan ustaz-ustaz, imam-imam kita. Waktu kita susah dulu, kita ada banyak masa untuk kita pergi mendengar kuliah-kuliah agama. Akan tetapi tuan-tuan yang dirahmati Allah, bila kita dah senang sedikit, bila kita Allah dah bagi kepada kita nikmat kekayaan,
dah bagi kita rumah besar, dah bagi kita anak yang ramai, dah beri kepada kita kekayaan gaji yang besar, dah beri kepada kita kereta besar, dah bagi kepada kita harta yang paling melimpah ruah. Wa na'uzubillah, tuan-tuan, kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lupa untuk bangun malam, tuan-tuan. Kita dah lupa kepada Allah, kepada Al-Quran kalamullah. Kita dah mula tak ada masa, tuan-tuan, untuk Allah. Kita dah mula dah sibuk dengan hal duniawi, dah sibuk dengan bisnes-bisnes kita. Kita dah mula sibuk dengan urusan perniagaan kita. Kita dah mula sibuk dengan syarikat-syarikat kita. Kita dah mula sibuk dengan nikmat kekayaan yang kita lupa yang sebenarnya yang memberi nikmat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kenapa waktu kita susah dulu, tuan-tuan, kita banyak masa untuk Allah? Kenapa waktu kita susah dulu, tuan-tuan, waktu kita bangun sepertiga malam, kita bertahajud, kita berqiyamul lail kepada Allah Subhanahu wa taala, kita merintih, kita menangis, kita sujud lama kepada Allah Subhanahu wa taala bila waktu kita susah dulu, tuan-tuan. Tetapi waktu dah senang, kita dah lupa kepada Allah. Waktu susah dulu, kita selalu bersedekah. Waktu susah dulu, kita selalu menziarahi orang-orang yang sakit. Waktu kita susah dulu, kita selalu bertegur sapa dengan jiran tetangga kita. Akan tetapi bila mana Allah memberikan, tuan-tuan, kekayaan tu, nikmat kekayaan itu juga adalah ujian kepada kita, tuan-tuan, yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Waktu kita dah senang, kita lupa untuk bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Waktu kita dah ada rumah besar, kereta besar, anak yang ramai, kita mula lupa untuk bersedekah kepada anak-anak yatim. Kita mula lupa untuk mengunjungi rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar wa na'udzubillah, muslimin dan muslimat yang saya hormati sekalian. Marilah sama-sama kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, nikmat, rezeki, kekayaan, rahmat Allah itu diberikan kepada kita sekejap saja, dan Allah juga akan menarik sekejap saja nikmat itu, tuan-tuan. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, la in syakaratum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Tuan-tuan, jika kita bersyukur kepada Allah, kita dapat rezeki sedikit, kita bersyukur kepada Allah. Kita dapat gaji yang sedikit, kita bersyukur kepada Allah. Kita dapat nikmat yang sedikit, kita bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka janji Allah, wala la in syakartum la azidannakum. Tuan-tuan, yakin dengan Allah, beriman kepada Allah, sedikit kita sedekah di jalan Allah, sedikit kita luangkan masa untuk Allah, sedikit rezeki kita untuk anak yatim, untuk rumah kebajikan, untuk jiran kita yang susah, untuk saudara mara kita yang memerlukan, kita beri sedikit kepada mereka, tuan-tuan. Ganjarannya, tuan-tuan, ma naqasu malun 'abdin min sadaqah, tidak akan berkurang rezeki kita, tuan-tuan, dengan bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, la azidannakum, Allah akan menambah rezeki-rezeki kita, tuan-tuan. Kita beri kat masjid ini RM1, RM2, Allah gandakan 10 kali ganda, tuan-tuan. Allah gandakan nikmat kita, tuan-tuan.
Kita beri anak yatim makan dengan sebungkus nasi ayam kan, dengan berharga RM4.5, RM5 sebungkus. Allah berikan kepada kita barakah di dalam gaji kita, tuan-tuan. Allah memberikan barakah di dalam keluarga kita, insya-Allah, tuan-tuan. Kan? Tidak akan berkurang rezeki harta orang yang bersedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, ingat tak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila matinya anak Adam itu, maka terputuslah semua amalan illa kecuali salasa, kecuali 3 perkara. Doa anak-anak yang soleh kepada kedua ibu bapa mereka. Yang kedua, sedekahun jariyah, sedekah, infak sedekah kita di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, ilmu yang bermanfaat. 3 perkara ini, tuan-tuan, tidak akan terputus ila yaumil qiyamah, hinggalah ke hari akhirat. Allahu akbar. Kita dah meninggal, tuan-tuan, kita dah mati, kita dah meninggal dunia. Kalau anak kita mendoakan kita, harta kita yang kita tinggalkan di atas muka bumi Allah, sewaktu kita bertungkus lumus mencari rezeki, mencari harta dekat dunia ini, kita berinfak, kita bersedekah dekat rumah anak yatim, dekat rumah kebajikan, jiran-jiran tetangga kita. Kita datang ke kuliah agama, kita dengar ilmu, lalu kita sebarkan ilmu itu, tuan-tuan, pahala ini, tuan-tuan, mengalir sampailah hari kiamat Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Muslimin, muslimat, ikhwanul muslimin, saudara-saudaraku, saudara yang lelakiku, saudara yang perempuanku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah, tuan-tuan, 2 perkara yang kita belajar pada hari ini. Saya mengingatkan kepada diri saya juga, saya berpesan untuk diri saya juga dan kepada diri antum semua, 2 perkara. Sabar apabila ditimpa musibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita yakin dan kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Waktu kita susah, waktu kita senang, tuan-tuan, kan, jangan lupa Allah. Don't forget Allah Subhanahu wa taala. Even kita dalam keadaan susah mahupun senang, muslimin dan muslimat, don't forget Allah. Jangan kita lupa Allah. Sebab apa, tuan-tuan? Sebab Allah tak pernah lupa kat hamba-hamba Dia, tuan-tuan. Sebab Allah senantiasa ingat akan hamba-hamba Dia, tuan-tuan. Sebab Allah senantiasa, tuan-tuan, kalau kita lupa kepada Allah, tuan-tuan, cuba kita hitung nikmat Allah. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kita tidak akan pernah dapat menghitung akan rezeki rahman daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak dapat kira, tuan-tuan. Cukuplah pagi tadi kita bangun tidur, kan, kita hirup udara oksigen, kan. Cuba kira, tuan-tuan, daripada subuh tadi sampai sekarang, tuan-tuan, berapa puluh ratus ribu kali kita menghirup udara Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah Allah kira 1 sen, tuan-tuan, pada kita, setiap kali kita hembus nafas kita tarik nafas kita hirup oksigen udara Allah Subhanahu wa taala, 1 sen Allah kira kepada kita. Satu hari 10,000 kali kita hirup udara Allah, dah 1,000, dah 10,000 ringgit, dah 1,000 ringgit kita kena bayar, tuan-tuan. Sebulan 30,000, setahun 365,000, 10 tahun 3,650,000 ringgit kita kena bayar kepada Allah. Kalau kita hidup umur kita sampai 80 tahun, sampai 70 tahun, kali dengan 3,650,000, Allahu akbar.
kita tidak akan dapat menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. Itu bermaksud tuan-tuan, Allah senantiasa ingat kepada kita. Muslimin dan muslimat, marilah sama-sama kita bersyukur di atas segala nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, terutamanya nikmat kemerdekaan, terutama nikmat kemerdekaan nafsu kita, hati kita ni muslimin dan muslimat. Nikmat kemerdekaan negara yang kita dapat pada hari ini, kita bersyukur supaya Allah memberi, menambah nikmat itu, supaya Allah Subhanahu wa taala menambah rezeki nikmat keamanan, nikmat kemakmuran, nikmat kedamaian dalam negeri kita, dalam kampung kita, dalam taman kita, dalam qaryah kita, dalam rumah Allah kita ini, dalam negara kita, dan di seluruh dunia ini. Allahu Akbar. Semoga Allah memberi nikmat ini berkekalan ila yaumil qiyamah insya-Allah. Muslimin dan muslimat, dua perkara hari ini kita belajar, kita sabar di atas segala ujian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang diberikan kepada kita, baik nikmat harta, malun, harta, nikmat anak beranak berketurunan, nikmat kesihatan. Tuan-tuan, ingat 5 perkara sebelum 5 perkara, sihat sebelum sakit, muda sebelum tua, kaya sebelum miskin, lapang sebelum sempit, hidup sebelum mati. Ingat tuan-tuan, 5 perkara akan 5 perkara. InsyaAllah Allah memberi rahmat kepada kita, Allah memberikan rezeki kepada kita, Allah mengampunkan dosa-dosa kita, Allah memberikan rahmat dalam negeri kita, dalam negara kita, dekat dunia ini semua. Semoga kita diberikan rahmah oleh Allah, semoga kita diberikan nikmat kesihatan yang baik-baik, semoga orang-orang yang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah memakbulkan doa-doa dia, semoga Allah memberikan nikmat kesihatan kepada orang-orang yang sakit, semoga kita diberikan kesejahteraan, keselamatan kepada orang-orang yang bermusafir di jalan Allah. Allah berikan nikmat keselamatan, Allah menyelamatkan dia dari bala bencana, Allah menyelamatkan dia daripada kemalangan, Allah menyelamatkan dia daripada segala bentuk mara bahaya. Semoga kita semua diberikan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qauli hadza wastaghfirullah li wa lakum. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang buruk, yang cacat, yang tersilap kata, saya memohon keampunan, saya memohon maaf di atas segala keterlanjuran. Semoga kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Shiratal mustaqim Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنا جعلنا من الناجحين والفائزين في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا
تشفع ومن دعاء لا يستجاب له ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته